Assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa lagi dengan Kakak Linda. Apa khabar sahabat-sahabat Kakak Linda di luar sana? Semoga semua sihat hendaknya dan jangan lupa, hidup tak selalunya indah tapi yang indah itu tetap hidup dalam kenangan. Pagi ini Isnin 4 Julai 2022, saya memulai hari dengan memulakan langkah keluar mencari rezeki. Semoga kita semua dimurahkan rezeki selalu dan mendapat keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Selepas waktu bekerja, kami pun bergegas balik dan singgah ke supermarket berdekatan untuk membeli sedikit lauk seperti ikan dan sayur-sayuran. Kami suka berbelanja di tempat ini kerana kelengkapan barang-barangnya, parking yang luas dan juga layanan pekerja mereka yang sangat ramah. Berikut saya rakamkan sedikit visual harga ayam dan ikan yang dijual di sini. Setelah selesai memilih barang yang hendak dibeli, kami pun segera ke kaunter pembayaran untuk membuat pembayaran. Di kawasan luar supermarket ini juga terdapat banyak kedai-kedai kecil yang menjual pelbagai jenis makanan dan minuman. Sebelum balik, kami pun singgah di salah satu kedai tersebut dan membeli jagung rebus yang disalut dengan mi tega. Setibanya saya di rumah, saya pun segera ke dapur untuk memasak. Antara sayuran yang kami beli tadi ialah cemangi, labu kuning, tomato, terung panjang, belacan untuk buat sambal dan cili padi. Kami juga turut membeli dua jenis ikan iaitu ikan kekek dan ikan tulai. So, marilah kita mula memasak. Mula-mula saya bersihkan dulu ikan-ikan tadi. Buang segala kekotoran pada ikan. Kemudian, saya salut ikan tadi dengan garam. Seterusnya, saya panaskan minyak untuk menggoreng. Saya guna sahaja minyak bekas menggoreng untuk lebih penjimatan. Harga barang naik guys, pandai-pandailah berjimat ya. Nanti disuruh lagi kita kurangkan makan telur. Huhu. Sambil menunggu ikan digoreng, saya pun mula memotong sayur-sayuran yang dibeli tadi. Saya mahu buat sayur bening. Sayur bening ialah sup sayur-sayuran Indonesia yang disediakan daripada sayur-sayuran, terutamanya bayam, dalam sup jernih berperisa. Ia biasanya disediakan sebagai hidangan utama semasa sarapan pagi atau makan tengah hari. Tapi oleh kerana tadi saya tidak jumpa sayur bayam, maka saya buat sahaja sayur bening kangkung. Sayur merupakan hal yang tidak boleh tidak ada dalam diet pemakanan kita untuk memenuhi keperluan nutrisi harian tubuh. Pelbagai sayuran dapat diolah menjadi sayur yang beraneka. Salah satu sayur yang sering menjadi menu harian ialah sayur bening. Kuah sayur yang tetap jernih dan tidak mengandungi banyak rempah dan keruh menjadikan sayur ini dimakan sayur bening. Selain murah meriah dan sayuran yang digunakan tidak terlalu susah dicari, seperti bayam, jagung manis, kacang panjang, dan lobak merah, cara membuatnya yang mudah menjadi salah satu alasan suri rumah untuk sering menyajikan menu sayur bening untuk keluarga. Meskipun memasaknya hanya sederhana dan tidak memerlukan banyak rempah, kandungan gizi di dalam sayur bening ini tidak kalah dengan sayuran dengan banyak rempah lainnya. Sayur bening memang kelihatan sangat sederhana. Warna kuahnya yang jernih dan tidak banyak jenis sayuran yang digunakan untuk memasaknya membuat sayur bening terlihat sangat sederhana. Namun jangan salah, meskipun terlihat sederhana, sayur bening memiliki berbagai kandungan gizi di dalamnya yang sangat bermanfaat untuk tubuh. Beberapa kandungan yang terdapat di dalam sayur bening diantaranya vitamin A, vitamin C, vitamin K, protein, serat, potasium, beta-karoten, kalium, magnesium dan natrium. Tidak hanya beberapa kandungan tersebut, namun masih banyak lagi kandungan gizi dalam sayur bening sesuai dengan jenis sayuran yang digunakan sebagai bahan untuk membuat sayur bening tersebut. Sedang asyik memasak di dapur, tiba-tiba hujan turun dengan lebatnya. Alhamdulillah, semoga hujan ini membawa rahmat kepada kita semua. Baiklah, saya lanjutkan masakan saya. Saya didihkan dulu air di dalam kuali. Kemudian, saya masukkan daun cemangi. Daun cemangi, juga disebut kemangi atau selasih Thai, adalah tumbuhan herba selasih berasal di Asia Tenggara yang ditanam untuk ciri-cirinya yang berbeza. Perisanya lebih stabil di bawah tekanan atau suhu lama semasa memasak berbanding selasih.
Daun kemangi biasanya akan dimanfaatkan sebagai penyedap masakan kerana unsur aromanya yang khas dan menambah selera. Ada juga yang sering menggunakan daun kemangi sebagai ulam untuk dimakan. Kemangi merupakan sejenis tumbuhan yang sering digunakan untuk tujuan perubatan dan juga dalam penghasilan ekstrak minyak. Saya juga masukkan terung dan labu yang sudah dicuci bersih. Sambil menunggu sayur bening kita masak, sekarang saya juga mau siapkan sambal mentah. Bahannya simple sahaja Gus. Saya cuma goreng bawang merah, bawang putih, tomato, cili dan belacan dalam minyak yang panas. Jangan lupa tutup. Kemudian tengok-tengok juga sayur kita di sebelah. Bila sudah mendidih, masukkan kangkung yang sudah dibilas dengan air bersih. Tidak lupa juga masukkan daun kemangi atau cemangi dalam bahan-bahan sambal tadi, agar aromanya semakin menggoda. Kita biarkan lagi dan tunggu sehingga bahan-bahan tadi layu sebelum ditumbuk. Apabila bahan-bahan sambal tadi sudah layu, kita angkat dan tuang ke dalam lesung untuk dihaluskan. Tapi bukan halus macam dalam blender ya guys. Lepas tu jangan lupa masukkan bahan perasa. Macam biasa, saya hanya guna garam dan Ajinomoto. Sambal mentah dibuat dengan bahan-bahan yang sebagian besar mentah dan memiliki rasa yang tersendiri. Kombinasi dari berbagai bahannya mampu meningkatkan aroma dan rasa yang lebih kuat. Walaupun sederhana, resepi sambal mentah ini memiliki rahsia tersendiri dari setiap jenisnya. Sebagian besar sambal mentah merupakan olahan tradisional yang turun-temurun rasanya yang nikmat dan mampu meningkatkan rasa masakan, membuatnya selalu dinanti. Apalagi olahan sambal mentah ini memiliki khasiat yang sangat baik untuk kesihatan kerana kandungan dalam bahannya masih terjaga. Saya teruskan tumbuk sambal dulu ya guys. Dan Alhamdulillah setelah sekian lama berhempas pulas di dapur, akhirnya siaplah masakan saya. Walaupun sederhana dan ringkas, namun cukup untuk mengalas perut yang sedang lapar. Kawan-kawan semua sudah makan. Bah, jom ambil makanan kamu dan kita makan ramai-ramai. Guys, sampai sini dulu celoteh saya ya. Lain kali kita sambung lagi membebel. Saya lapar sudah ni guys, so jemput makan ya. Jangan lupa like, komen dan subscribe ya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.